sih nah. Bah, aku pesiar aku zaman tadi mah. Di tarik itu mah itu terbakar itu ya. Iya, musono jawab lagu yar purai kya. Halo, balagu. Bujar lagi nih. Hei, hagen ni. Jabo, jabo. Ida mana break mara na ye? Musono jawab lagu. Kari matul lagi sih ye. Musono jawab lagu. Molly nora. Ini salah dia. Nah, ini buat itu dia boleh kau lihat. Kenapa? Kalau soalnya tak li, soalnya apa? Ente, tahu pak? Tadi pas hujan, itu pas bol. Aru. Itu sali jari fuki ya di bu, last tour. Harap boleh cakap apa juga? Tanah sih. Kata main hari ni ulun lagi sini kini main ulun lah. Tarik pulau. Sekolah sebelum. Lalu saya lagi langgar eh, tembikar. Nak baca. Upor tu loh jadi ni ke? Oh, upor ni beri korai. Tapi sebab beri korai boh. Tapi sebab beri korai beri korai. Tik. Apa dia nak? Niye se. Dia kan apa? Iya.